aktiviti penyelundupan dan pengedaran dadah di Selangor dan di Kuala Lumpur. Jadi untuk makluman semua, pada 27 Februari 2019, Polis Kontinjen Selangor telah mencatatkan dua kejadian terbesar untuk mementeras aktiviti kegiatan dadah berbahaya, iaitu satu kes tangkapan dan rampasan dadah syabu di KLIA2. Jadi fakta kes ada seperti berikut. Pada 27 Februari 2019 jam lebih kurang 12.30 tengah malam, Bahagian Sistan Jenayah Narkotik IPD KLIA semasa menjalankan tugas penjagaan penyelundupan dadah telah berjaya membuat tangkapan ke atas seorang lelaki Cina. Mesin pengimbas KLIA iaitu pengimbas kastam di kawasan pelepasan antarabangsa Aras 3 KLIA 2 Selangor. Di ekoran daripada tangkapan tersebut, pihak polis telah berjaya merampas 6 bungkusan plastik Nuxina yang disembunyikan di badan suspek. Di jumlah keseluruhan dadah yang disyaki syabu adalah seberat dalam anggaran 2.3 kg, di mana anggaran nilai keseluruhan rampasan dadah adalah bernilai RM113,900. Tangkapan seorang lelaki Cina berumur 51 tahun berasal daripada negeri Perak dan bekerja sebagai juru teknik elektrik. Di suspek telah ditahan riman di bawah Seksyen 117 Kanun Acara Jenayah selama 7 hari iaitu mulai 27 Februari sehinggalah 5 Mac 2019. Di kes ini disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 dan jika disabitkan kesalahan akan dijatuhkan hukuman hukum gantung sampai mati atau penjara seumur hidup dan sebatan tidak kurang daripada 15 suatan. Jadi dalam kes ini tiada sitaan dibuat dan hasil persemakan pihak kami, kami dapati suspek ini mempunyai dua rekod jenayah lampau, iaitu satu rekod jenayah berkaitan dengan kes dadah dan satu lagi jenayah lampau berkaitan dengan kes jenayah. Jadi ujian saingan awal polis dapati urine suspek positif metamfetamin. Jadi di modus operandi yang digunakan adalah sindiket akan menggunakan media sosial Facebook dan WeChat bagi tujuan periklanan dengan dijanjikan tawaran melancung ke luar negara sambil membuat dadah serta memberi upah yang lumayan. Disemakkan juga mendapati suspek pernah sudup dadah ke luar negara. Ini merupakan kali yang kedua. Sebelum ini mungkin telah berjaya. Mengikut hasil persemakan kami dan pemeriksaan telah dilakukan, pihak kami mendapati dadah diikat pada betis dan paha suspek serta menggunakan potel sebagai kemudahan aktiviti membalut dan membungkus dadah di badan suspek. Jadi suspek telah dijanjikan nilai wang sebanyak RM8,000 dan sebanyak RM1,000 telah diberikan kepada suspek sebelum dia keluar ke KLIA. Jadi kesimpulannya, dadah yang dirampas bertujuan untuk disedup ke negara Asia Timur. Jadi harga dadah untuk pasaran Asia Timur bagi 1 kg syabu berharga RM200,000 berbanding harga di Malaysia iaitu sebanyak RM50,000 sahaja. Di kes ini merupakan kejadian ketiga dalam mencegah penyelundupan dadah ke luar negara melalui penerbangan ke luar negara. Bagi tahun 2018, pihak Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Selangor dengan kerjasama dari Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman telah berjaya melumpaskan 7 kes cubaan menyelundup dadah ke luar negara. Di nasihat saya kepada orang ramai, pihak polis ingin memberi nasihat kepada orang ramai supaya berwaspada dengan iklan-iklan yang akan diposkan ataupun yang telah diposkan melalui media sosial yang menawarkan pakej melancong atau kerja ke luar negara dengan pendapatan yang lumayan serta mencurigakan. Jadi janganlah sekali-sekali terpedaya dengan janji-janji manis yang ditawarkan oleh pihak tertentu. Jadi sekiranya meragukan atau terperangkap oleh pihak tertentu, jadi masyarakat digalakkan untuk tampil dan membuat laporan kepada pihak polis atau ikatnya di sertifikat.
dengan notice for her. Jadi metal detector tak dapat detect lah, dia tak bunyi. Jadi yang part tu spilling. So bila kita tengok dia cara-cara mencuri gelsi kan, kan jadi kita tak hasil dan kita pastikan penahanan ni kita telah sampai. Ini ini pada kaki kiri. Okay, biar. Okay, sama dulu.